Alhamdulillah, dan kita terus saja ya akan mengikuti wawancara ini. Jadi kita perkenalkan tetamu undangan kita telah pun berada di studio Rambai Pagi. Jadi kita perkenalkan di sebelah sisi Muammar, iaitu Yang Mulia Tuan Haji Abu Bakar bin Haji Muhammad Don, iaitu Yang Dipertua dan Pengerusi Rancangan Khatam Al-Quran dan Majlis. Saya Majlis. Dan majlis ya Khatam Al-Quran Pertubuhan Warga Emas. Ya. Assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, dan bersama kita itu Yang Mulia Puan Haja Senega binti Haji Swasti, iaitu Sita Usaha Agung Pertubuhan Warga Emas. Assalamualaikum puan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Alhamdulillah. Ya. Baik, berkaitan dengan tajuk kita pada kali ini, Majlis Khatam Al-Quran 77 kali Khatam Ahli-Ahli Pertubuhan Warga Emas. Terlebih dahulu ingin ditanyakan juga, sejak 3 tahun kebelakangan ini tuan, Pertubuhan Warga Emas bergerak agak aktif dalam ehwal pengurusan, penyusunan dan juga melaksanakan rancangan berstrategik, juga membuat aktiviti-aktiviti berfaedah. Difahamkan juga pada 3 September 2023 ini tuan, akan adanya satu aktiviti yang besar melibatkan warga emas seluruh negara, iaitu Majlis Khatam Al-Quran. Jadi mungkin boleh Tuan Haji Abu Bakar selaku dipertua dan juga pengerusi menjelaskan secara penuh berkaitan dengan rancangan tersebut. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Majlis Khatam Al-Quran 77 kali khatam sempena sambutan perayaan ulang tahun Hari Keputeraan Kebawahduli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasan Abolkiah Muizzaddin Wad-Daulah Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam, insyaAllah akan diadakan pada 3 bulan September 2023, iaitu pada hari Ahad mulai jam 9 pagi bertempat di Masjid Al-Amirah Al-Hajah Maryam Jerudong. InsyaAllah majlis berkenaan menjemput Yang Berhormat Pihin Datu Laila Raja Meja Jeneral Besara Datu Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusuf Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan II untuk menjadi tetamu kehormat. Dan acara berkenaan insyaAllah akan dihadiri oleh jangkaan seramai 800 jemaah peserta-peserta khatam, yang mana pada masa ini peserta-peserta khatam di seluruh negara Brunei Darussalam untuk bergamas adalah seramai 1,000 orang. Dan khatam ini kami adakan setiap tahun sejak 2019 dan pada tahun ini adalah tahun kelima Pertubuhan Warga Emas mengendalikan menjadi khatam yang mulia lewat kebajikan ini, di mana kami membawa pertubuhan ahli-ahli Pertubuhan Warga Emas yang seramai kalian Pertubuhan Warga Emas pada saya ini 1,120 macam itu, dan juga kami menginvite warga masyarakat yang lainnya untuk menyertai majlis khatam ini. Alhamdulillah sambutan begitu menggalakkan dan kami sangat bersyukurlah kepada peserta-peserta gigih membaca Al-Quran, yang mana bacaan ini adalah sebagai pesambah istimewa lah Pertubuhan Warga Emas dan warga emas seluruh Brunei ke hadapan majlis Kebawahduli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam. Dan mudah-mudahan majlis ini akan berjalan lancar dan dipermudahkan pada hari Ahad nanti 3 bulan September. Dan mengenai dengan acara-acara yang akan diadakan dalam majlis berkenaan, selain daripada majlis khatam, kami juga akan mengadakan pelancaran putubuk. Putubuk ini akan di lancarkan semasa majlis satu yang akan diterangkan lebih detail oleh rakan sejawat saya di Pertubuhan Warga Emas Jas Seniga nanti sekarang detail-detail mengenai dengan peresmian
butuh buat. Ya, alhamdulillah ya. Jadi Auda, Majlis Khatam Al-Quran nanti akan diadakan pada 3 hari bulan September, itu pada hari Ahad, bermula pada pukul 9 pagi, bertempat di Masjid Al-Amira Ajah Mariam, Jerudong ya. Jadi difahamkan seramai 800 peserta yang akan mengikuti nanti. Jadi tuan, 800 peserta ni adalah seluruh Kabupaten. Empat daerah. Masya-Allah ya. Jadi alhamdulillah. Jadi tadi tuan ada menyentuhnya mengenai dengan satu pelancaran yang akan mengambil tempat juga. Jadi kita akan ya tanyakan ya kepada Yang Mulia Puan Aja Asanega, iaitu Setiausaha Agung Pertubuhan Warga Emas. Jadi semasa Majlis Al-Quran itu nanti, satu pelancaran akan dibuat ya oleh tetamu kehormat majlis. Jadi bolehkah Puan Aja ya menjelaskan apa yang akan dilancarkan dan juga kedudukan mengenai dengan perkara ini? Alhamdulillah, terima kasih Puan Intan. Alhamdulillah, sebagaimana yang telah dijelaskan oleh WDP tadi, iaitu mengenai dengan foto Bukani. Mm-hmm. Sebenarnya, foto Bukani adalah sebagai salah satu buku yang merupakan legasi dan restaan sejarah bagi Pertubuhan Warga Emas. Mm-hmm. Sejak penubuhan Pertubuhan Warga Emas, iaitu pada tahun 2019, mm-hmm. iaitu pada 10 Ogos. Mm-hmm. Alhamdulillah, daripada pergerakan tersebut, maka telah diusahakan untuk mengadakan Majlis Khatam Al-Quran di seluruh negara, iaitu terutamanya kepada warga emas di negara mm-hmm. Brunei Darussalam. Alhamdulillah, dengan izin Allah dan rasa bersyukurlah, pada tahun ini terhasillah usaha daripada sidang ya. Redaksi dan juga ahli jawatan kuasa Khatam Al-Quran mm-hmm. telah menerbitkan sebuah photo book mm-hmm. seperti mana yang telah ada di sana mm-hmm. itu yang mengandungi 791 petikan gambar-gambar mm-hmm. dan baik. Juga dalam photo book tersebut mengandungi 271 muka surat dan mm-hmm. di antara lain tujuan photo book ini diterbitkan ialah sebagai salah satu pesambah istimewa mm-hmm. hadapan Majlis Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam. Dan tujuannya lagi di antaranya ialah sebagai buku yang menjadi restaan legasi sejarah bagi Pertubuhan Warga Emas. Mm-hmm. Sebab inilah julung-julung kali diadakan dan diterbitkan ya. Sejak mm-hmm. ianya ditubuhkan 5 tahun yang lalu. Mm-hmm. Ya, jadi kirakan Puan Ani dah kompilasi gambar ya dari tahun 2019 sehingga tahun 2023. Oh, masya-Allah ya. Okay. Mm-hmm. Dan antara ya, lain sebagai Puan, ya. Lebih dahulu kita saksikan bersama dengan penonton kita. Sekarang ini inilah ya bukunya foto sebetulnya iaitu yang dihasilkan oleh warga emas sendiri. Jadi sambil-sambil itu kita bersama dengan Puan untuk mengusikan lagi lebih lanjut. Silakan Puan. Alhamdulillah, terima kasih Muhammad. Dan buku ini diterbitkan ialah sebagai tanda penghargaan dan terima kasih setinggi-tingginya kepada para dermawan, mm-hmm. para mantan-mantan tetamu kehormat majlis yang telah banyak menyumbangkan sedekah mulia semata-mata untuk membantu dalam usaha menerbitkan buku photo book ini. Dan insyaAllah photo book ini juga akan dihadiahkan dan disumbangkan kepada agensi-agensi kerajaan. Dan photo book ini adalah sebagai satu komitmen padu dan juga salah satu rancangan strategik pertubuhan warga emas kepada pihak kerajaan, kepada pihak swasta dan juga kepada warga emas di negara Brunei Darussalam, iaitu dalam usaha menyemarakkan lagi syiar Islam, iaitu melalui pembacaan Al-Quran 30 juzuk dan juga merealisasikan negara Brunei Darussalam, iaitu sebuah negara zikir. Manakala tadi isi kandungan yang telah kita lihat di sana, iaitu diantaranya ialah petikan titah Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan juga seulas pinang daripada penasihat dan juga pengerusi RKAQ Rancangan Khatam Al-Quran dan juga Majlis Khatam Al-Quran dan diantaranya juga lagi ialah pengenalan Pertubuhan Warga Emas dan juga petikan gambar jawatan kuasa tadbir tertinggi dan juga sidang redaksi, gambar-gambar pelancaran Majlis Khatam tersebut dan juga Majlis-Majlis Khatam Al-Quran iaitu daripada 2019 hingga 2023. Daripada gambar-gambar tersebut, alhamdulillah, Masya Allah, sangat meriah. Jadi di sanalah menyemarakkan lagi suasana Majlis Khatam Al-Quran yang mana itulah sebagai pesambah daripada warga emas ke hadapan Majlis Kebawah Duli. Dan juga di antaranya juga ialah gambar-gambar tetamu kehormat majlis iaitu semasa 2019 hinggalah 2023. Mengenai dengan buku photo book ini ialah bolehlah ditempah dan pembayarannya bolehlah dibuat bermula kemarin sudah diletakkan alhamdulillah. Iaitu sebanyak 300 naskah telah diterbitkan, dicetak
yang itu hardcover, hardcover yang berharga RM20 senaskah, dan yang apa ni softcover yang berharga RM10 senaskah. Nah, dan telah dicetak sebanyak 800 naskah. 800. Jadi kepada ahli-ahli yang mendaftar dan yang sudah membayar, yang sudah membuat tempahan pada 23 kemarin sehingga 2 hari bulan September nanti, mereka akan menerima buku fotobook ini pada majlis tersebut, iaitu selepas selesai majlis khatam Al-Quran. Dan bagi yang belum mendaftar dan belum membayar, iaitu selepas 3 hari bulan nanti, insyaAllah mereka akan boleh membuat pembayaran dan menempah, dan mereka akan menerima buku fotobook itu selepas 3 hari daripada majlis tersebut, iaitu pada 6 hari bulan September sehinggalah seterusnya, iaitu mereka akan menerima buku fotobook tersebut selepas pembayaran di Ibu Pejabat Pertubuhan Warga Mas. Jadi Pertubuhan Warga Mas lah sangat berharaplah kepada para peserta, kerana fotobook ini adalah julung-julung kali diadakan. Jadi seharusnya lah dapat memiliki sebagai satu sejarah kepada diri kita ini sendiri, sehingga nanti anak cucu kita akan melihat, wah masya Allah, ada gambar-gambar di sana. Dan fotobook ini adalah merupakan sumbangan mulia daripada dermawan-dermawan. Dan insya Allah hasil daripada jualan tersebut insya Allah akan diinfakkan kepada para ahli warga emas yang memerlukan bantuan, dan juga sebagai infak mulia kepada Pertubuhan Warga Emas, kepada aktiviti-aktiviti yang berkebajikan, iaitu semata-mata untuk mendapatkan keredaan Allah. Dan juga apabila kita ini membali, kita ini sambil beramal. Jadi semogalah kita ini semua mendapat rahmat dan keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah ya, gembira rasanya Amir, kita dapat idea ya untuk kita ini kompilasi gambar-gambar pada tahun 2019 hingga 2023. Jadi kita akan terima kasih Puan Ajaya. Jadi kita akan beralih semula kepada Tuan Haji Abu Bakar. Jadi tuannya, majlis ini akan diadakan nanti pada 3 hari bulan September. Mungkin boleh dikongsikan secara ringkas atau cara majlis tersebut nanti? Mana nak tahu cara majlis pada 3 bulan September, di mana majlis akan bermula pada pukul 9 pagi. Selepas kehadiran tetamu kehormat yang berhormat Pin Datu Laila Raja Meja Jenderal Bersara Datu Paduka Seri Haji Wang Albi bin Haji Muhammad Yusof, iaitu Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan II, maka akan diteruskan dengan bacaan Saidul Istighfar oleh Ketua Pegawai Imam Masjid, dan juga Salawat Tabriziah. Salawat Tabriziah ini akan dilaungkan oleh Biro Waganita, insyaAllah. Dan selepas satu ucapan alu-aluan daripada yang dipertua Pertubuhan Warga Emas selaku pengurusi majlis khatam, iaitu saya sendiri. Dan majlis khatam ini akan dimulakan dengan bacaan surah Al-Fatihah yang diketuai oleh tetamu kehormat majlis. Dan selepas daripada majlis bacaan surah daripada duha hingga an-nas, maka akan dibacakan doa tahtim insyaAllah. Dan selepas itu barulah pelancaran majlis fotobook, iaitu fotobook mengenai rancangan khatam Al-Quran dan majlis khatam Al-Quran sejak tahun 2019 hinggalah tahun ini 2023 insyaAllah. Dan selepas itu diikuti dengan dikir marhaban daripada warga wira Pertubuhan Warga Emas, dan barulah penyampaian sijil dan plak kepada tetamu mantan tetamu kehormat yang pernah dijemput sejak 2019 hingga 2023. Dan juga tetamu kehormat yang pada masa itu nanti, dan teruslah penyampaian doa selamat dan doa Allah selamatkan Sultan dan negara, dan teruslah sesi bergambar ramai. Baik, alhamdulillah kita lihat di sini ya, di mana untuk kekal aktif ini bukan hanya sekadar kita ini bersukan, tapi perlu juga ada mengikuti aktiviti-aktiviti sedemikian. Dengan adanya penglibatan-penglibatan tersebut, insyaAllah ini akan lebih memberikan manfaat kepada semua. Malah juga telah pun dikongsikan antara kutipan-kutipan bayaran ataupun dan sebagainya ini juga diinfakkan, dibantu juga kepada mereka yang memerlukan. Jadi ini antara salah satu inisiatif-inisiatif yang
yang terbaik jua. Tuan, kita bersyukur kepada ahli-ahli rancangan Khatam Al-Quran yang dapat menyumbang pasambah istimewa ini, Tuan, untuk hadapan Majlis Kepaduliaan Maha Mulia Perdana Seri Baginda Sultan dan Pertuan Negara Brunei Darussalam. Dengan itu, mungkin ada saranan daripada pihak Tuan Haji selaku yang dipertua dan juga pengerusi rancangan Khatam Al-Quran dan juga MKAW ini ke hadapan mengenai dengan rancangan ataupun juga yang di masa akan datang. Alhamdulillah. Saya selaku yang dipertua Pertuan Ramas memikirkan ada dua rancangan ke hadapan selain daripada Majlis Khatam Al-Quran yang begitu agak besar dilaksanakan oleh Pertuan Ramas. Kami juga sedang merancang berbagai usaha-usaha lain, bukan saja hal-hal keagamaan, malahan perekonomian agama pun akan dikembangluaskan, di mana nanti insyaAllah kami akan berusaha untuk mengadakan jualan-jualan sulah pagi di bangunan Ibu Pejabat Tuan Ramas jika di pihak berkenaan membenarkan, dan juga malahan lawatan-lawatan untuk Pertuan Negara Mas juga telah dirancang sejak dulu, dan insyaAllah pada bulan September dan November ini kami akan mengadakan lawatan ke Kuching lah, insyaAllah. Dan begitu juga hal-hal mengenai dengan pengusahaan ataupun maintenance mengenai dengan bangunan sentiasa kami adakan setiap minggu untuk menentukan orang Pertuan Negara Mas itu still relevan kepada negara, di mana rencana-rencana strategik juga akan diusahakan dengan bantuan daripada pihak kerajaan, pihak swasta. Pasal apa? Untuk pertumbuhan agama sini bergerak maju, tani agama mesti memiliki satu iltizam untuk bergerak bersama-sama tanpa pergerakan semua pihak daripada warga emas memanglah susah. Kemudian kami juga akan bergerak bersama-sama belia-belia insyaAllah. Dan ada banyak usaha-usaha kesihatan, program kesihatan, program untuk mendekatkan belia bersama dengan Pertuan Warga Emas. Dan juga akan membuat satu program bersama untuk ilmu. Ilmu agama satu, kata ilmu agama satu ini banyak sebenarnya. Ya, betul. Kata ini dia boleh menyimpan untuk mesti diluahkanlah. Betul. Untuk masa depan negara Brunei Darussalam juga, insyaAllah. Betul. Alhamdulillah. Itulah ya, usaha yang jauh ke depan, di mana kalau dilihat bukan hanya setakat bagi pertumbuhan itu sendiri, ya, agama sendiri, tapi juga melibatkan kepada semua belah pihak. Begitu juga dengan belia-belia kita ini, untuk sama-sama memberi, berganding bahu dan sebagainya. Ya, inilah antara usaha yang memang sama-sama kita hargai, dan juga begitu kita pujilah ya kepada pihak agama sendiri kerana berusaha sedia mungkin untuk menghidupkan tanpa ada usaha kerjasama daripada pihak seperti dikongsikan tadi, ahli-ahli sendiri memang akan payahlah sedikit. Alhamdulillah kalau dilihat setakat ini adalah antara buktinya akan adanya pesambah istimewa yang akan dapat habis kita beli ya, restaan legasi sejarah berkenaan. Ya, alhamdulillah ya, Bapak, terima kasih ya kepada Yang Mulia Tuan Haji Abu Bakar bin Haji Muhammad Don yang dipertua dan pengerusi rancangan Khatam Al-Quran dan Majlis Khatam Al-Quran, dan ya kepada Yang Mulia Puan Hajah Senega binti Haji Suwadi, iaitu Siti Usaha Agung Pertubuhan Warga Emas. Jadi kepada Auda, jangan lupa untuk dapatkan ya pesembah ya istimewa ya yang dijual dengan harga RM10 bagi soft cover dan juga RM20 bagi hard cover ya. Alhamdulillah. Jadi kalau kita melihat, memang kalau saya sendiri saya akan mendapatkannya kerana pasti ini akan menjadi satu kenangan. Betul. Ya. Alhamdulillah. Apapun, terima kasih sekali lagi kepada Tuan Haji Abu Bakar dan juga kepada Puan Najah Siniga ya. InsyaAllah kita akan bersua lagi ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.